Assalamualaikum. Selamat sejahtera semua YouTuber. Kami tadi daripada Tanjung Karang. Kita bertolak tadi pukul berapa? Bukan pukul 10. 9.30, 10. 11 dah sampai di Teluk Intan. Sekarang kita dah berada di Bumi Perak. Perak Darul Rizwan. Di menara condong Teluk Intan. Sejam setengah je daripada Tanjung Karang tadi, sejam setengah tadi. Perjalanan lancar, cuaca baik walaupun agak panas. Tapi daripada hujan biarlah panas sebabnya kita solo, kita ride ni kalau hujan tu masalah, kita kena berhenti. Tetapi kalau panas kita tak payah berhenti. Inilah keindahan menara condong. Kami sebenarnya selalu pergi ke Teluk Intan ni, lalu dengan kereta punya mancing selumut nama selalu tinggal. Tapi tak pernah pun pergi ke menara condong. Jadi bila ada orang selalu sebut menara condong, kita masa kita kena view lah. Tak sah lah orang kata tak datang ke Teluk Intan ni tak tengok menara condong. Jadi walaupun dah beratus kali, beribu kali pergi sebelum ni, tak tengok menara condong itu tak sah. Jadi hari ini kita dah datang dengan MX, Yamaha MX 155 kita. Jangan dilupakan, berjalan lancar, bertindak pantas tadi, sangat selesa sampai pemboncing nak kelena-lena. Itu satu lagi peringatan kepada rider sana. Kalau couple rider, ingat ke orang belakang, jangan tertidur, bahaya. Kalau tertidur bahaya. Kita tengok keindahan menara menara condong Teluk Intan. Asalnya dulu adalah tangki air untuk membekalkan air di daerah kawasan Bandar Teluk Intan zaman orang putih dulu lah, tahun 1897. Kalau berlaku kemarau ataupun masalah air di Teluk Intan, inilah menaranya dahulu. Di dalam tu masih tersimpan lagi jam yang dibeli di London, jam apa nama saya tak tahulah. Airnya daripada berfungsi tangki air diubah kepada menara jam untuk mengawal kawasan Teluk Ansur sana. Kapan masuk ke Teluk Ansur, dia berfungsi sebagai menara jam. Airnya sekarang jadi bahan sejarah lah. Bila dah zaman orang putih berlalu, tak ada dah pun kapal besar masuk di Teluk Ansur ni masa tu. Jadi dia dah jadi sejarah. Dan orang datang sini, inilah menara condong. Memang kalau kita tengok, dia ada condong di sini. Tak tahulah faktor apa, graviti ke apa. Condong, itulah konten kita. Apa ni hari ni? NMAX dan menara condong. Nah, itu dia. NMAX 155 atau 160. Kita nak rehat sekejap. Hari baru pukul 10.11 lebih. Kita nak teruskan perjalanan kita di kawasan Batang Padang. Batang Padang ini merangkumi daerah Tapak, Sungai, Slim River dan Mualim. Dia dah jadi bandar baru, daerah baru. Tak termasuk Tanjung Malim dah, sebab dia dah daerah Mualim. Jadi kita nak ride ke daerah Batang Padang sehinggalah ke Mualim. Okey, jumpa lagi. Jangan lupa like, subscribe. Itu yang penting, kerana subscribe tu percuma. Moga-moga ada sokongan anda, channel ni akan berterusan lah. Okay, terima kasih.